Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan tema yang diangkat untuk tahun ini sebenarnya dengan sambutan Hari Kebangsaan dan juga Hari Malaysia 2023 dan sudah pasti hari ini 28 Ogos 2023 menandakan berapa hari sahaja lagi kita akan memasuki tarikh yang cukup keramat, cukup bersejarah untuk kita semua 31 Ogos jadi sudah pasti kita ingin mengetahui berkenaan intipati dan juga atur cara utama sepanjang uh, Hari Kebangsaan yang akan berlangsung pada 31 1 Ogos ini. Hari ini kita sebenarnya cukup berbesar hati. Kita bersama dengan seorang individu yang sangat memainkan peranan dari segi perancangan dan juga pelaksanaan untuk Hari Kebangsaan dan juga Hari Malaysia 2023. Iaitu kita bersama dengan yang berbahagia Datuk Muhammad Fauzi bin Maisa yang merupakan Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Digital. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi Okey, Datuk. Uh, saya pasti semua rakyat Malaysia cukup teruja untuk menantikan tarikh 31 Ogos 2023 ini. Dan untuk permulaan, mungkin kita boleh kongsikan kepada seluruh masyarakat bagaimana dari segi persiapan untuk Sambutan Hari Kebangsaan kali ini. Okey. Uh, terima kasih, Menawar, kerana bagi peluang kepada uh, saya untuk berkongsi sedikit tentang Sambutan Hari Kebangsaan pada tahun ini. Okay. Untuk uh, tahun ini, kita telah mengadakan beberapa acara lah Okay, cuma mungkin saya ingatkan sekali lagi uh, untuk tahun ini kita bila kita sambut hari kemasaan kita juga sambut hari Malaysia. Okay, hari kewanganan tahun ini kita sambut di Putrajaya. Okay, dan hari hari Malaysia kita sambut di Kuching. Hmm. Okay, di Putrajaya ini sebenarnya kalau tahun lepas kita adakan di dataran Merdeka di KL. Tahun ini kita buat di Putrajaya. Ini yang kali yang kelima kalau nak masih ingat kita kita uh, buat apa din apa ni uh, dah uh, ni kali kelima terakhir kita buat tahun 2019 Kita buat macam okay. so ni kita kembali semula ke Putrajaya lah okey uh, ada beberapa uh, acara yang besarlah yang kita buat untuk sambutan hari kemasyhuan pada tahun ini yang pertama kita telah lancarkan uh, kempen uh, kibar jalur gemilang dan bulan kemerdekaan kalau masih ingat kita buat di Ipoh 16 Julai okay dan uh, lagi uh, pada 30 bulan uh, lusa kan esok lusa ni kita akan buat majlis amanat pada menteri sebenarnya ke, uh, uh, hari kemerdekaan di PICC di Dewan Plenary mm -hmm. itu pada sebelah petang okay. dan ke kemudian hari Khamis ni seperti mana ditunggu oleh semua orang adalah hari kemasaan kita mm -hmm. dan uh, kemudian pada 16 September kita akan adakan di uh, Kuching lah mm -hmm. untuk hari Malaysia kan ok itu yang acara utama. Uh, acara sampingan kita juga buat. Kan? Selain daripada acara utama yang empat tadi, kita uh, kita ada konvoy uh, uh, jelajah uh, jalur gemilang. Kita pergi daripada negeri ke negeri. Kita buat penyerahan bendera lah daripada negeri ke negeri kan. Uh, pusingan seluruhannya. Sampailah kepada hari kemerdekaan. Kita ada juga buat program keceriaan oh. antara kementerian. Maksudnya kita beri peluang kepada penjawab awam untuk menunjukkan semangat kecintaan semangat patriotisme kan kepada aa, negara sepanjang bulan kemerdekaan mereka orang diberi peluang untuk menghiaskan premis masing-masing sempena tema kemerdekaan dan aa, kalau masih ingat pada 2 hari bulan Ogos hmm. kita juga telah adakan majlis yang memperingati tokoh negarawan kita hmm. Tun Dr Ismail kan ini aa, ikon perpaduan lah biasa kan aa, ini inilah antara sambutan-sambutan yang kita buat acara kita buat untuk tahun ini hmm itu antara acara-acara besar ya. yang telah pun dirangka untuk uh, kita ya. meraihkan bulan kebangsaan ini so pastinya. Dan kita lihat juga uh, sambutan Hari Kebangsaan 2023 ini pastinya akan dilaksanakan dengan skala uh, mega Betul. besar. Ya uh, itulah kali terakhir seperti yang Datuk nyatakan tadi 2019 dia akan dilaksanakan di Putrajaya. Dan kali ini bagaimana untuk kita gambarkan kepada masyarakat keterlibatan bukan saja agensi dan juga jabatan kerajaan, malah juga pihak swasta, NGO dan juga Okey, baik. Dia ada sebenarnya bila kita adakan uh, sambutan hari kebangsaan ni memang betul a uh, Peneraju utama adalah agensi kerajaan mm -hmm. kementeran, uh -huh. dan kementerian adalah kementerian KKD lah, kementerian komunikasi digital. Tetapi uh, bagi saya lah, dia sebenarnya sambutan kemerdekaan ini uh, me me sepatutnya melibatkan uh, semua golongan masyarakat, mm -hmm. semua organisasi, tidak kira lah sama ada jabatan, kementerian ataupun agensi kerajaan. Mm -hmm. Tapi dia juga sepatutnya melibatkan Uh, contoh pihak swasta kan mm -hmm. Uh, korporat uh, kerajaan JLC dan juga NGO lah mm. uh, sebenarnya untuk tahun ini kita telah dapat apa dia apa kerjasama kita dapat penglibatan kita dapat buat program uh, uh, dengan 147 organisasi yang bukan daripada apa dia apa agensi kerajaan ini menunjukkan betapa uh, pihak di luar sana pun uh, sangat menyokong sangat uh, bersemangat untuk menyemarakkan lagi bulan kemerdekaan lah. Okay. Dan kita pun sebenarnya kalau ada beberapa beberapa aktiviti yang telah kita buat di mana uh, menteri uh, komunikasi sendiri yang pergi yeah. memerasmikan kita buat dengan sebuah pasaraya terkenal pun ada dibuat kita juga uh, timbalan menteri pun telah mengedarkan bendera-bendera ajaran gemilang di stesen KS Central kan? yeah. uh, dan ada beberapa lagi aktiviti yang kita buat lah. Aha. ada ada restoran makanan yang yang uh, mengadakan uh, kempen Jalur Gemilang. walaupun oh. secara kecil-kecilan bagi saya itu yang penting adalah semangat bukan Betul? bukan skala besar atau kecil lah mm -hmm. setiap daripada tindakan kita dapat yeah. kita zahirkan yeah. untuk kita ialah menunjukkan kepada satu dunia bahawa Baik. kita sedang meraihkan hari kebangsaan pada ketika ini okey datuk saya so pasti acara tumpuan adalah berkenaan dengan perbarisan dan juga perarakan untuk hari kebangsaan 2023. Mungkin kita boleh berikan sedikit gambaran kepada masyarakat. Apakah sedikit uh, pengisian ataupun, atau cara utama yang dinantikan nanti? Dia seperti mana yang uh, Mara sebutkan tadi, mm -hmm. tu, setiap kali kita ada sambutan kemasaan, uh, cara yang paling uh, gah, kan, mm -hmm. ada yang paling besar adalah perarakan perbarisan. Lah. Sama juga tahun ini kita tak ketinggalan, kita tetap adakan. Malah tahun ini saya rasa memang buat skala besar-besaran. Mm -hmm. Untuk tahun ini kita ada... Um, 65 kontingen. Mhm. Uh -huh. 65 bukan kecil memang besar. Kau 65 kontingen melibatkan 19 uh, uh melibatkan <coughs> 16000. Mhm. Uh -huh. 976 peserta tak salah Memang besar 16000 lebih. Dan kita bahagikan kontingen ni kepada 10 kluster lah kan 10 kluster lah kita ada kluster kenegaraan mm uh -huh. kita ada kluster perpaduan kita ada kluster ekonomi mm uh -huh. kita ada kluster perbankan kita ada kluster telekomunikasi berapa tu Ada lima kan uh -huh. ada lima lagi dan ada kluster uh, industri kreatif mm uh -huh. kita ada kluster sukan mm uh -huh. kita ada kluster komuniti mm uh -huh. kita ada kluster mm kesederaan dan paling akhir ...kita ada kluster keselamatan. Keselamatan negara ah. lah. Okey. Okay. Dan itu-itu yang... Uh, ...bagi saya yang itu yang, yang besar lah kan. Uh -huh. Selepas itu kita juga ada perarakan yang... Uh, ...menunjukkan... Uh, uh, ...cosplay sekarang ni kan. Cosplay uh -huh. yang... ...animasi ni kan. Yeah. Animasi. Kita ada Meikamato. Wow. Kita ada... ...Didi. Didi and Friends. <laughs> Kalau-kalau ada siapa... Kala ...kandang-kandang selalu... ...mengikut <laughs> sendiri kan. Kita ada... Ejen Ali. Wow. Dan kali ini kita juga... Uh, ...ada... Uh, uh, bawa aset uh, apa uh, anjing dan kuda hmm. kan anjing anjing ini anjing, anjing anjing pengesan kan anjing K9 kita juga ada pasukan kuda dan uh, aset aset kenderaan hmm. okay sebab kalau kita bila kita cakap tentang uh, perakan ni memang perakan satu adalah uh, pada uh, anggota Peserta akan, akan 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 berbaris berkawat kan kita juga akan bawa uh, apa ni aset. Uh, saya memang mengambil kesempatan ini sebenarnya. Uh, kalau kita uh, semasa hari kemasaan kan, selalunya pihak ATM tentara uh -huh. kita akan tunjukkan dia punya kekuatan, dia aset dia lah kan. Uh, jadi saya uh, menyeru kalau, uh, kepada pengunjung-pengunjung kan, datanglah sebab inilah masa untuk kita tengok sebenarnya apa yang negara kita ada lah kan. Kedisi uh -huh. kereta kebalnya, uh -huh. kereta perisai, jet pejuang kan. Uh -huh. Kita punya kapal pengangkut kan. Uh, so memang sebenarnya ini tarikan-tarikan yang tidak dapat dilihat uh, uh, bukan uh, uh, di luar hari kemasan. betul, betul. Uh, kalau tengok kan kita uh, kalau, nak, kalau kita nak tengok uh, kita kebal kita kena masuk kem tentera betul Dia tak dibenarkan ah. kan buat itu benda-benda yang uh, kerasaan kan benda-benda hmm. yang kena memang tak ditunjuk pada hari-hari biasa ha ah. okey kita juga untuk tahun ini uh, kita uh, bahagikan uh, uh, persembahan pahan ni kepada empat segmen lah. Mm -hmm. empat segmen kan. Dia nak, nak, nak uh, satu segmen adalah ...di segi segmen perpaduan. Mm -hmm. Yang ni sekitar ada persembahan. Uh, uh, lagu Kurik Kundi. Mm -hmm. okay. Ini diolahan olahan baru. Kita ada beberapa punya tempatan lah yang akan kita jemput. Seperti Zizi Kirana, Suki, siapa lagi? Hazra, Hazra Niza ah. kan? dan Nadira. betul itulah penyanyi-penyanyi tempatan tu hmm. mereka akan didingi oleh uh, penyanyi penyair uh, seribu sudah seribu lebih uh, artis tari hmm. dan ada tu seorang pelajar ni lah pelajar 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 daripada Kementerian Pendidikan lah. oh. sama-sama untuk meriahkan benda tu dan ada uh, kumpulan pergendangan sekitar empat atau seorang ini daripada hmm. Daripada, daripada kebudayaan dan ke, apa ni kebudayaan dan kesenian negara lah Dia akan hmm. membantu itu yang yang saya mahu yang pertama. Hmm yang kedua segmen uh, kita panggil uh, saya ada terbaca baca dia tu daya yeah. upaya dan kecekapan. Oh dia betul, ah. betul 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 betul. Itu kita akan persembahkan a uh, Amirate Warrior. Okey apa Amirate Warrior ni? Amirate Warrior ni kalau kalau uh, Siapa yang pernah um, apa ni apa, uh, tengok apa semut tadi ke dia dulu kan mm -hmm. dia panggil macam uh, dia panggil tetu tetu angkatan tentera ini samalah sebenarnya cuma sekarang ni nama dia dibuat penerbangan baru mm -hmm. dia akan menggunakan motivisika untuk buat aksi-aksi stand dan akrobatiklah wow ah, yang okay. tu menarik betul okay. <laughs> itu itu seramai 42 orang anggota mm -hmm. itu akan menunjukkan dia punya kecakapan uh, dan yang ketiga dari segi uh, ke dan ketangkasan ketangkasan okey ini sebenarnya apa yang kita akan tunjukkan adalah pertunjukan a terjunan tepat yang mana dia menggunakan payung terjun ini akan dilakukan oleh anggota daripada polis kan vet 69 ini komando polis sebenarnya dia akan dia akan terjun di terjun dan dia akan dia akan mendarat betul-betul di depan pentas utama Mm -hmm. kan? InsyaAllah lah. Kalau tak ada apa-apa halangan, semua orang ni semua uh, apa pakar-pakar semua, insyaAllah semua ni akan turun lah. Ini akan melibatkan 10 anggota lah. Okey. Satu lagi segmen terakhir Datuk mungkin kita boleh kongsikan uh, berkenaan gegar madani Datuk. Okey. Gegar Madani ni dia sama juga macam macam pembukaan tadi kan ya ha. tu, dia, uh -huh. sejak kundi itu dia melibatkan penggendangan, melibatkan pelajar-pelajar uh, hmm. daripada KPN dia ni akan menyanyikan lagu tema kita lah ya ha. tahun ni ha, lagu tema uh, tekak perbadan penuh harapan tu Serba ya ya ramai beramai-ramailah insyaallah Allah okay. akan gegarlah nanti di Insya di Allah. Di, kita. kita, kita sama-sama kita menggegarkan, memeriahkan dataran Putrajaya. So pasti seperti yang Datuk nyatakan tadi lebih 16,000 peserta dan juga 65 kontijen yang akan terlibat. Bayangkan bagaimana kemeriahan suasana hari kebangsaan kelak. Dan sebab ini Datuk, untuk kita menggalakkan lebih ramai keterlibatan orang awam yang hadir untuk hari kebangsaan. Bagaimana dari segi kemudahan-kemudahan ialah mereka nak datang pada awal pagi tu Datuk bagaimana? Kita baik, baik. jangkakan pada tahun ini bila kita buat di Putrajaya, pengunjung akan mungkin dari segi bilangannya memang kita akan jangkakan lebih kurang 100 ribu orang. Jadi So bila 100 ribu orang ni memang satu apa kumpulan yang agak besar. Mm -hmm. Jadi sebenarnya itu yang kita menyeru. Siapa so, yang kita memang apa ni gembira untuk menyambut ni ada benda-benda yang kita kena ni lah kita kena kita kena apa jaga-jaga dari segi keselamatannya kan. Mm -hmm. Dan saya memang menyeru supaya putu, ikut semua dia punya peraturan dan uh, apa arah arah lintas dia ada pihak berkuasalah kan hmm, hmm. okey untuk tahun ni kita sediakan uh, tempat letak kereta kita Aha. sediakan tu banyak tempat kereta, kereta kita sediakan kita sediakan uh, uh, untuk uh, uh, apa din pengunjung untuk Aha. kalau untuk kemudahan makanan kan kita ada Aha. tempat penjaja 100 penjaja kita bagi 40 tempat untuk futra oh. dan kita kita sediakan tandas awam yang cukup secara uh -huh. mobile. Kita ada juga kemah-kemah bantuan untuk perubatan kalau in case ada kejadian-kejadian kecemasan. Uh -huh. Okey, difahamkan kalau nak parking uh, kenderaan, uh, disediakan lokasi-lokasi parking dan difahamkan ada bas pengantara. Eh? Ya, yeah, betul-betul. Kita memang kita sediakan bas antara iaitu nadi putra bas uh -huh. yang uh, mem, apa memberi perkhidmatan di Putrajaya itu kita kita buat seawal 4 pagi. Uh -huh. Kita sedang 4 pagi sehingga 2 petang. Uh -huh. Dia ada dua uh, pick up point dia. Uh -huh. Satu di Putrajaya Central dan kedua di PSSI. PSSI tempat yang kita benarkan modong untuk meletakkan kenderaan. So di situ dia ada memang adakan pick up point situ. So uh, Selama satu 10 minit setiap dua memang ada lah. Pasti ya. akan ada setiap Oh, okey. Selain itu juga difahamkan pengangkutan awam yang lain seperti MRT turut uh, dilaksanakan, diselaraskan pada waktu yang selari dengan betul, pengangkutan betul, betul. awam. MRT pun kita kita mohon supaya mereka juga mengadakan perkhidmatan seawal 4 pagi lah. Uh -huh. dengan apa ni ni lah. atam tarik masaan ni betul. Hmm, okey Datuk ini merupakan satu kesempatan yang terbaiklah untuk kita meruai uh, kepada masyarakat khususnya berdekatan dengan Dataran Putrajaya... untuk kita menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan pada 31 Ogos uh, segala kemudahan telah pun disediakan untuk pengunjung jangan risau dari segi pengangkutan awam, shuttle bus, tempat parkir semuanya disediakan untuk dipermudahkan untuk anda bersama-sama menyaksikan secara langsung Hari Kebangsaan. Datuk uh, Mungkin ada sedikit uh, ucapan hari kebangsaan dan juga pesanan kepada masyarakat. Sambil-sambil uh, tu saya bagi uh, jalur gemilang uh, untuk okay. kita kibarkan dalam masa yang sama ya, Datuk. Okey satu untuk Datuk. Okey. Alright. Okey ini jalur gemilang kebanggaan kita. Saya pasti untuk kita menyemarakkan semangat cintakan kepada negara sedikit kata-kata ya, Datuk kepada masyarakat. Okey, uh, saya uh, mengajak semualah rakyat Malaysia Uh, datanglah ke Putrajaya pada 31 Ogos ni, Seawal jam 7 pagi. Bawa bersamalah keluarga ke rakan-rakan kan untuk kita menunjukkan semangat kesetiaan kita kepada Malaysia. Lah. Kita menyambut hari kemerdekaan. Uh, dan ah uh, sama-samalah kita uh, menunjukkan kesetiaan kita. kadang-kadang uh, kita memang uh, tak tak berkesempatan kan. Ah hmm. uh, tapi bila kita ada kesempatan, ini sekarang time titik sekolah ni kan, Betul. kita boleh ambil cuti dan bawa anak-anak untuk itu pun kalau kita ada masa kalau tak ada masa pun ada lagi sebenarnya ada lagi peluang untuk kita tengok secara live sebab ATM mereka buat secara langsung betul right? langsung dan juga kita boleh tengok dekat Facebook live KKD pun ada hmm. atau data pun kita boleh tengok dekat Facebook mereka 360 ah semua memang ada peluang insyaallah InsyaAllah. Itu kesempatan terbaik untuk kita semua sama ada. Anda boleh hadir secara fizikal di dataran Putrajaya untuk 31 Ogos 2023 ataupun seperti yang Datuk nyatakan tadi, anda boleh saksikan secara langsung bersama kami di RTM, di saluran TV1, saluran berita RTM ataupun melalui aplikasi RTM Click. Terima kasih. Saya ucapkan kepada yang berbahagia Datuk Muhammad Fauzi Mat Isa, Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Digital atas kesempatan ini dan kita harapkan seluruh masyarakat turut menyertai uh, dengan sasaran tadi 100000 pengunjung Datuk ya, eh? sama-sama kita memeriahkan sambutan hari kebangsaan 2023. Okey Datuk sekarang okay. ini kita nak tinjau keadaan cuaca Datuk. Uh, jadi kita terus saja bersama dengan rakan pelapor kita di Maps Malaysia untuk mengetahui keadaan cuaca sepanjang hari ini.